Dakwaan nama Ketua Menteri Pulau Pinang Lim Guan Eng menggantikan nama Yang di-Pertuan Agong dan Yang di-Pertua Negeri dalam bacaan doa khutbah soalan Jumaat di beberapa masjid di negeri itu. Kerajaan negeri berkeras perkara itu tidak berlaku sama sekali dan mendakwa cubaan sabotaj pihak tertentu. Pengakuan jemaah yang hadir pula memberi gambaran sebaliknya. Semalam, pengurusi UMNO Pulau Pinang, Datuk Sri Zahid Hamidi mendakwa perkara itu berlaku di beberapa masjid baru-baru ini. Katanya perbuatan itu mencemarkan kedudukan yang di Pertuan sebagai Ketua Agama Islam. Dakwaan itu bagaimanapun dinafikan keras kerajaan negeri. Ya, itulah. Apa itu saya kata? No right thinking memang. Kalau orang yang buat macam tu, yang sebut nama TYT, lepas tu sebut nama apa apa ni, uh, CM orang tu tak waras lah jawabnya. Dalam doanya. Uh, doa doa dalam segi uh, khutbah yang peringkat akhir yang menyebut nama yang uh, agung dan TYT tukar nama uh, ketua menteri tak mungkin ada berlaku dan berikut pula pengakuan penduduk yang kami temui selepas khutbah yang kedua katib ni dia tiba-tiba doakan kesejahteraan Lim Guan Eng dan rakan-rakannya supaya dapat memimpin negeri Pulau Pinang ni dengan baik. Jadi yang anehnya Pak Cik pun terkejutlah kenapa dia tak mention lah di Pertuan Agong. Kenapa dia tak sebut TYT yang yang governor? Ha, nama Agong tak sebut, nama yang di Pertuan Negeri tak sebut. Ha, yang tu yang saya rasa Tan Sri Muhyiddin dalam pada itu meminta polis dan Majlis Agama Islam Negeri menyiasat dakwaan nama Yang di-Pertuan Agong Tuan Ku Mizan Zainal Abidin digantikan kepada nama Ketua Menteri Pulau Pinang Lim Guan Eng dalam doa khutbah solat Jumaat di negeri itu. Siasatan itu wajar dilakukan bagi mendapatkan fakta sebenar kerana perkara itu mempunyai implikasi besar. Nah, saya nakkan benda itu di dikaji dan teliti dan kalau ada benda itu berlaku, hal itu berlaku, maka tindakan-tindakan tertentu dari pihak tertentu kena diambil. Hari ini, akhbar tempatan yang memetik kenyataan pengerusi Badan Perhubungan UMNO Pulau Pinang, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi melaporkan ada masjid di Pulau Pinang dikesan berbuat demikian pada solat Jumaat minggu lalu. Penggunaan nama Ketua Menteri Pulau Pinang Lim Guan Eng bagi menggantikan Yang di-Pertuan Agong dalam bacaan doa kutbah solat Jumaat. Tan Sri Muhyiddin Yassin meminta polis dan pihak Majlis Agama Islam Negeri menyiasat dakwaan itu dengan segera. Langkah itu tegas timbalan Perdana Menteri perlu bagi mendapatkan kedudukan sebenar kerana ia mempunyai kesan yang amat besar kepada negara. Muhyiddin berkata pada masa ini beliau belum mendapat sebarang maklumat tepat mengenai perkara itu dan hanya mengetahuinya menerusi laporan akhbar. Mungkin pihak polis boleh siasat ke pada pihak majlis uh, agama ke siapakah yang boleh dipertanggungjawabkan untuk menyiasat laporan itu dan mungkin meneliti betul atau tidak dan daripada situ nanti boleh sesuatu keputusan dibuat oleh pihak yang tertentu. Muhyiddin mengulas laporan media yang memetik kenyataan pengurusi Badan Perhubungan UMNO Pulau Pinang, Datuk Sri Zaid Hamidi. Naib Presiden UMNO itu dilaporkan mempunyai bukti kukuh dan akan mengambil tindakan termasuk membuat laporan polis. Sementara itu mengulas hal sama, Ketua Pemuda UMNO, Khairi Jamaluddin, mahu perkara itu disiasat dengan teliti kesahihannya sebelum sebarang tindakan diambil. Dalam pada itu, siasatan awal mendapati tidak wujud nama Ketua Menteri Lim Guan Eng bagi menggantikan yang di-Pertuan Agong dalam bacaan doa kutbah ketika solat Jumaat. Sebaliknya, Esko Kerajaan Negeri Abdul Malik Kassim menegaskan dawan itu timbul berdasarkan kepada kenyataan dengar cakap semata-mata. Jelas Abdul Malik semakkan ke atas teks kutbah Jumaat mendapati tiada masjid menggunakan nama Ketua Menteri Pulau Pinang menggantikan Tuanku Mizan Zainal Abidin dalam doa kutbah Jumaat mereka. Malah Jabatan Agama Islam Negeri juga tidak pernah mengeluarkan arahan kepada mana-mana pihak untuk berbuat demikian. Ini kerana peraturan secara jelas menyebut setiap masjid perlu mendapat kebenaran sebelum menjemput khatib luar untuk membaca kutbah. Justru beliau menganggap tuduhan itu bukan sahaja tidak berasas malah mempunyai kesan yang serius jika terbukti benar. Mengulas lanjut, Imam Masjid Jamek Padang Menora Ibrahim Ishak berkata, isu yang timbul berpunca daripada salah faham. Ujar beliau, doa dalam bahasa Arab yang disampaikan katib jemputan meminta Allah menggerakkan hati orang kafir termasuk Lim Guan Eng supaya berminat kepada Islam. Justru, doa berkenaan bukan untuk kesejahteraan Ketua Menteri Pulau Pinang sebagaimana doa yang dibacakan ke atas yang di-Pertuan Agong. Yang sebenarnya yang saya dengar sendiri apa ustaz tu mendoakan kita supaya orang kafir tu mengubah hati bukan mendoakan untuk keselamatan atau atau kesejahteraan di dunia akhirat tidak tapi yang betulnya untuk dia menggerakkan hati dia supaya dia minat pada Islam mudah-mudahan dia akan memasuk agama Islam itu tujuan utama yang saya dengar dan di penyampaian di Zakaria Jamak tadi jelas ibrahim pihaknya sedia maklum bahawa doa untuk kesejahteraan orang kafir tidak pernah dibenarkan justru penggunaan bahasa arab mungkin menyebabkan ada di kalangan jemaah yang tidak memahami maksud sebenar doa yang disampaikan